Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita baca sama-sama dengan baca Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okay, alhamdulillah ya. Terima kasih doktor. Dan seterusnya saya kira yang bersama dengan saya, yang saya kasihi, yang saya hormati, yang saya sayangi, yang berada dalam program kita pada hari ini ya. Dan pada sesi yang kedua, tajuk yang kita bakal bincangkan adalah husnul Okey, amalan meraih husnul khatimah ya. Amalan meraih husnul khatimah. Okey. Ada satu amalan yang diajar langsung oleh Nabi yang diceritakan oleh Ibn bin Uthman bin Al-Affan bin Al-As bin Amru bin Umayyah bin Abdi Syams bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr. Nama dalam IC sahabat ni lah. Nombor dia saya tak berapa ingat lah pula. Nanti insyaAllah saya dapatkan. Dia bagi tahu ayah dia, yakni Sayyidina Osman, ayahnya Sayyidina Osman, berkata bahawa Nabi ajarkan kepadanya supaya ini insyaAllah semua tahu, tapi tak apa, saya sebut daripada sumbernya. Nabi ajarkan aku, kata Sayyidina Osman, membaca ini. Simple je. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Rasulullah bagi tahu kepada Sayyidina Osman, bacalah 3 kali pada waktu pagi, bacalah 3 kali pada waktu petang. Thalathan 3 kali. Dan orang yang membacanya, kata Nabi, la yadurruhu syai', la yadurruhu syai', tak akan memudaratkan kepadanya apa pun ya. Jadi orang yang, jadi elok juga kita dalam keadaan kita inilah, kita kadang-kadang nak bantu orang dan pasti kita tak nak mendapat dan ditimpa mudarat. So mudarat itu pelbagai dan sangat besar ya. Jadi kita tak nak, kadang-kadang kita nak tolong orang tapi kita jadi down ya. Kadang-kadang kita nak tolong orang tapi kita down disebabkan oleh cerita-cerita dia tu. Ini mudarat sebagai contoh. Belum lagi mudarat-mudarat yang lahir dan zahir ya. Baik, apa kata kita baca sama-sama insya-Allah. Bismillahilladzi la yadhur ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadhur ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Berapa kali dah? 3 dia. Dua, satu kali. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Jadikan dia wirid kita, zikir kita, baca pagi-pagi. Dan actually 3 is minim, berapa pun tak perlu. So dalam keadaan kita nak time, dalam keadaan kita nak bantu orang, nak rawat orang, nak support orang, so itu adalah kekuatan. Tetapi dalam cerita Ibn bin Uthman ni, orang bagi tahu kan ke bapa kau Osman mati kena bunuh. Sayyidina Osman kan mati kena tikam dengan pedang. Dan hari ini sampai hari ini Qurannya boleh kita baca, boleh tengok di Turki dengan darah warna merah, masih ada lagi Quran itu disimpan. Jadi orang katalah, kalaulah Rasulullah kata la yadurru ma'asmihi syai', kenapa dia kena tikam? Kenapa dia kena bunuh? Okey. Maka kata Ibn, ma kadzdzaba abi wa ma kadzdzaba ar-rasul. Ayahku takkan bohong, Rasul pasti takkan bohong.
Tetapi pada hari itu Allah lupakan dia untuk baca doa itu. The day itu sebab dia banyak hari itu dia tak baca. So kalau hari ni esok lupa nak baca, tu adalah isyarat. Jadi Masya Allah, kenapa? Dengan nama Allah yang tidak boleh memberi mudarat apa-apa pun di langit dan apa-apa pun di bumi. Sebut satu benda, tak boleh. Apa dia? Kuman ke, virus ke, sel ke, termutasi cara tak betul. Semua itu tidak boleh memudaratkan seseorang kerana Allah, dengan nama Allah tadi ya. Jadi Masya Allah, sebab itulah kita jaga untuk kekuatan kita. Sebab saya nampak yang paling penting adalah kekuatan kita. Siapa yang nak support orang, dia kena kuat dalam diri dia ya, kita kena kuat dalam diri kita, insyaAllah. Barulah insyaAllah kita akan membantu secara yang sangat efisien, membantu yang sangat. Kita ada sebelah sana kan. Oh, ada bawah. So boleh tak ya? Nampaknya kita kena dengar saya sambil ada background sedikit ya. Tapi dia orang bawah tu tak ada kena-mena dengan cancer ya. Dia orang direct selling, jualan tetap. So tak ada kena-mena. InsyaAllah. Baik, semua yang saya katakan pada sesi yang ada ni, baik tajuk yang diberikan pada saya, walaupun tajuk tadi kalau kita orang kata bengkelkan lagi, klinikkan lagi dia punya tajuk itu, Masya Allah sangat tajam, sangat halus. Tetapi nampaklah kita bahawa peranan kita membantu orang itu sangat disayangi oleh Allah. Keluarlah sebagai orang yang sangat disayangi oleh Allah. Saat kita membelai, membantu, mendoakan, memberi harapan, itu jauh lebih besar daripada seorang yang mungkin bangun tahajud pada waktu malam, yang dia semata-mata seorang mendapat faedah. Apatah lagi kalau hari esok dia bangkit pada hari dan kemudian dia rasa dia dah perfect dan tak perlu nak menolong orang. Itu bukan ajaran Islam. Islam adalah betul-betul tentang tolong orang. Hari ini orang tak praktik Islam, sebab itulah akhirnya NGO yang bantu dan support orang adalah orang-orang tak Islam. Orang Islam tu kelahi je. Kita ada kemahiran kelahi yang tinggi. Masya Allah ya. Mengaji pun kelahi. Nak cerita hukum pun berkelahi. Tak sudah-sudah. Masya Allah. So kita keluar daripada itu je. Kita keluar daripada semua zon itu. Kita buat kerja. Biarlah orang berkelahi dan kita buat kerja kita, insyaAllah ya. Dan pada sesi ini, Masya Allah, tajuk ini sebenarnya tajuk untuk umum semua orang. Ya. Saya nak bacakan ayat Allah supaya majlis kita benar-benar berkat ya. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surah yang ramai orang baca, suratul Mulk. Macam ayat dia, Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Boleh kita terjemah sama-sama insya-Allah ya. Kalau saya ambil kursi boleh ke? Boleh. Nak pula. Okey. Boleh ke tuan? Boleh. Oh, tempat lain tak boleh sebenarnya. Okey. Cuma saya tak berapa nampak orang belakang kan? Itulah. Okeylah kot, boleh nampak kan? Okey. Okey, di mana tadi? Terjemahan. Alhamdulillah. Baru dapat nikmat kursi sikit kan, Masya Allah. Dah lupa dunia. Masya Allah. Itulah masalah kursi ni tuan-tuan. Jadi Alhamdulillah, selesanya ya Allah, sahabat-sahabatku, baik semua yang saya kasihi, Allah sebut dalam Al-Quran, dan saya nak bawa ini sebagai paksi bincang kita tentang husnul khatimah. Kerana di sebalik itu ada makna husnul khatimah yang very clear. Cuma kadang-kadang dia tu perlu ditafsir. Sebab itu makna tafsir adalah mengurai. Ya, tafsir adalah mufassarah. Mufassarah adalah tools yang digunakan alat pembedahan. Dalam bahasa Arab, tafsir adalah ayat digunakan untuk pembedahan. Maknanya tanpa alat kita tak boleh nampak maksud ayat. Baik, kita baca. Saya bacakan tadi, tabarakalladzi biyadihil mulk. Maha berkat Allah. Tabaraka, maha berkat Allah. Ya, keberkatan semuanya adalah daripada Allah. Berkat sangat. Ya, maha berkat Allah. Tabarakalladzi biyadihil mulk, yang berada dalam genggamannya kekuasaan. Ya, semua kekuasaan ini berada dalam genggaman Allah. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir.
Dan Allah itu terhadap setiap sesuatu itu berkuasa. Maknanya tak ada satu benda pun yang keluar daripada kuasa Allah. Itu keimanan kita. Itu keimanan kita. Keimanan kita yang sedang sakit, keimanan kita yang membantu orang sakit, bahawa Allah lah yang memiliki segala-galanya dan kekuasaan semuanya berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Alladzi, yang mana, yakni Allah itu yang mana? Alladzi khalaqa, yang menciptakan, al-mauta, kematian, wal hayata, dan kehidupan, liyabluwakum, untuk memberi tes kepada seseorang, untuk beri ujian kepada seseorang, liyabluwakum, untuk tes dan uji seseorang, ayyukum, siapakah di kalangan kalian, ahsanu amala, siapa yang paling baik amalannya. So cuba rakamkan dalam minda perkataan paling baik. Allah tak suruh kita buat baik, Allah suruh kita buat paling baik. Saya ulang sekali lagi, disalah faham. Dan Nabi berjaya tune mindset para sahabat, bila buat mesti terbaik. Kita set buat baik, ada problem. Dah buat dah, sebab dia itu benda baik. Dan sebab tu kata cerdik pandai, musuh terbaik apa dia? Musuh terbaik. Ini saya petik daripada Stephen Covey dalam 7 Habits. Apakah musuh terbaik? Apakah musuh? You lah kamu. Tak puas duduk. Alhamdulillah, Masya Allah. Sahabat sejatiku, Masya Allah ya. Pernah saya boleh duduk sekejap, dia pergi balik insyaAllah. Okey, apa tadi? Musuh bagi terbaik apa dia? Musuh bagi terbaik apa dia? Nafsu lagi. Dia cakap dia. Dan the best tu tuan-tuan, siapa bercakap dalam konteks, dalam majlis ilmu, dia dapat pahala sedekah. Sebab tu saya saja tanya tu, supaya tuan-tuan dapat 2 in 1, 3 in 1 dalam program ni. Balik hari akhirat, ya Allah, saya komplain kawan, mana ada sedekah? Saya sedekah pada ini berapa bulan? 27. Tarikh tak tahuan. 27 hari bulan ni, Allah ya Tuhan, aku tak sedekah apapun pada pukul 11 pagi. Allah kata, ada kamu bercakap yang sesuai dalam majlis, maka pahala-mu pahala sedekah. Ini kita bakal dapat. Sebab itu saya saja tanya-tanya tuan-tuan, supaya tuan-tuan dapat, ya Allah, kita dapat banyak benda, Masya Allah. Okey, apa ni? Apa itu apa? Musuh terbaik. Saya dengan nafsu, comfort zone, diri kita sendiri, fasik wa inkar, syaitan tak ada kena-mengena. Tiba-tiba Masya Allah, dia lalu aku kena, dia kata Masya Allah, why me, dia kata syaitan yang lalu. Okey, baik, it's okay. Semua yang saya kasih slide, dengar betul-betul. Musuh terbaik adalah benda baik. Musuh terbaik adalah benda baik. Musuh benda baik, benda tak baik. Tetapi bila kita nak buat terbaik, musuhnya adalah benda baik. Solat khusyuk, aku dah solat bro, dah cukup syarat dah kan. Sebab itu telah dia jadilah minda dia. Okey, macam kita ziarah orang kan benda baik. Tetapi pernahkah kita tanya, adakah ini terbaik? Cara terbaik aku kena tampil dengan wajah yang paling senyum, yang paling manis, yang paling supportive. Saya sedang mengajar, baik tak? Baik. Tetapi saya cuba nak buat terbaik. Kita sedang belajar, baik tak? Tengok kat masjid kadang-kadang kan, baik tak masjid program ilmu? Baik. Tapi seorang seketui kat sana, seorang seketui kat sana, seorang seketui kat sana. Adakah itu terbaik? Cuba suruh dia, marilah. Dia kata apa dia? Alah, ramai lagi orang keluar tak mari kuliah tu. No, nampak tak? Dia tidak boleh buat terbaik. Sebab baiknya itu telah menjadi musuh kepada terbaik yang dia nak buat. Masya Allah. Sebab tu payah nak keluar daripada zon itu. Maka dengan sebab itulah Masya Allah, manusia buat hanya benda baik. Allah tak minta kita buat baik, terbaik. Allah minta kita buat terbaik. Allah minta kita. Sebab tu Allah pertama sekali Allah kata alladzi khalaqal mauta, yang mana Allah cipta mati. Kenapa Allah cipta mati? Rupanya sedar tak sedar, mati bukan satu yang susah bagi diri kita. Sebab kita ni melalui proses mati terlebih dahulu.
Setuju atau tidak? So kita ni mati hidup kembali nampaknya. Apa contohnya? Tidur. Oh, tidur tu mati. Patutlah tidur. Ya, masya-Allah. Gurau-gurau tu dia jangan cati ya, masya-Allah. Baru kawan ngantuk sikit, Allah apa ustaz ni? Sebut mati pula dah. Jangan cati baik. Apa takrif mati? Berpisah. Antara jasad dan roh. Berpisah. Apa yang berpisah? Bercerai, jasad dan roh. Okey, ada jasad, Ada roh. tidak ada roh. Okey, sekarang panggil seorang paling sado sekali. Duduk terbagi kat sini. Tapi rohnya telah tiada. Apa kita kata bagi dia? Pakai. Ha? Oh, kasar. Nanti bangkai ya Allah. Sado tadi sado main masya-Allah ya. Tiba-tiba bangkai. Apa dia? Mayat. Kenapa mayat? Tubuh dia sado. Tapi kita panggil dia mayat. Kenapa panggil dia mayat? Dia ada roh. Sebab ada jasad, tak ada roh. Dan kita pernah melalui proses dalam rahim, jasadnya ada, rohnya belum dimasukkan. Maka pada proses fasa itu, kita itu adalah mayat. Supaya kita rasa okey, mati biasa je, sebab dulu pun pernah mati. Mati bermaksud ada jasad, tidak ada roh. Sebab jasad tercipta terlebih dahulu, lebih awal. Dan kemudian Allah hembuskan baginya roh. Barulah kata namanya hidup. Sebab tu Allah kata allazi khalaqal mauta. Sebab orang Islam tak takut mati. Sebab itu kita tak pernah disuruh takut mati. Dalam Islam ingat mati. Cuma kita ni kadang-kadang elaborate lebih, macam dapat ubat dos yang lebih, akhirnya orang takut mati. Kadang-kadang saya pun pernah dulu ceramah, kadang-kadang Masya Allah ya, cerita pula dengan videonya, dengan apa kawan dia, Allah. Bila once takut mati, that's ada masalah. Nabi tak pernah ajar takut mati. Bila kita rasa macam kita rasa takut pada mati, something wrong kepada apa yang kita fikir. Ataupun kalau orang tu mengajar sampai orang tu jadi takut pada mati, something wrong dalam ilmu dia. Mungkin terlebih dos. Dia hanya perlu ingat. Kenapa rasionalnya? Sebab takut dalam keperluan badan ya, sebab takut adalah keperluan badan. Sebab tu bila kita berhadapan dengan satu-satu tekanan, kita ada dua pilihan. Yang pertama untuk lawan ataupun untuk lari. Kenapa kita lari? Sebab nak menyelamatkan diri kita. Okey, lari dengan sebab takut disebabkan oleh kita ada pilihan untuk melakukannya. Katalah datang rimau. Patut takut tak? Okey, bila takut saja kita ada dua keadaan, nak lawan ataupun nak lari. Mana satu nak buat? Lari. Sebab apa kita lari? Sebab kita boleh lari. Tak boleh Betul tak? lawan. Tengok tak boleh nak lari. Apa buat masa tu? Tawakal. Takkan lawan. Tawakal. Betul, jadi bangkat tangan. Baca lah ya Allah, matilah aku ya Allah. Allahumma barik lana. Dia baca doa. Rimau duk baca doa Allahumma barik lana fi ma razaqtana ya Allah kan. Okey. Baik, kita memang boleh lari dari segi keperluan psikologi. Kita kena takut kepada benda yang boleh lari. Tapi masalahnya adalah mati tak boleh lari. So pada benda yang tak boleh lari jangan takut. Pada benda yang tak boleh lari jangan takut. Sebab tak boleh lari pun, sebab tak boleh nak lari. Maka sebab itu kita kena hadapi. So sebab tu Masya Allah semua yang saya kasih sekalian, ini kena betulkan juga ya. Allah suruh kita ingat mati. Saya sangat terkejut. Satu jurnal yang dikeluarkan di Amerika, salah satu perkara yang akan memberikan ketenangan seseorang bila dia ingat mati. Biar betul saya kata. Psikologis bagi tahu bahawa ingat mati mendatangkan tenang. Sebab dalam kitab tasawuf memang ada sentiasa bab zikrul maut, ingat mati. Patutlah orang tasawuf tenang jiwanya sebab dia ingat mati. Tapi kita ni tak, oleh kerana tak ingat mati jadi takut mati. Sedangkan Allah kata allazi khalaqal mauta, kamu jangan takut, dulu kamu tak ada pun. Tahun anak-anak muda ni, tahun 70-an 80-an dia tak ada pun. Ada ni. Betul sekali nampaknya masya-Allah. Okey. Okeylah, tahun 1800. Nabi nak. Semua tak ada. Tak ada. Tapi okey je. Dunia okey je pun, kita okey je pun. Dan sekarang kita hidup. Dan nanti kita akan tak ada juga. It's okey pun. Persoalannya adalah sejauh mana kita dalam melalui mati tadi dan sekarang hidup. Allah tak cerita mati.
Alladhi khalaqal mauta wal hayata thumma al mauta. Allah kata sebab Allah sedang nak beri tanggungjawab hanya pada masa hidup. Maka masa hidup ini, sebab mati tak ada tanggungjawab, hidup ini kamu kena buat terbaik. Saya teruskan ke poin kita. Sebab dia akan jadi rinci pelbagai maksud terbaik itu. Tetapi salah satu maksud paling tinggi, maksud terbaik adalah mati dalam keadaan baik. So, bila ahsanu amala, maknanya mati dalam amal baik. Dalam bahasa yang kita mudah faham sesuai dengan tajuk kita hari ini adalah husnul khatimah. So maknanya kalau kita buat baik sekarang, belum tentu baik lagi. Itu belum terbaik lagi, sehingga kita mati dalam keadaan baik. Husnul khatimah. Jadi sebab itu semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, ya. Sebab itulah kalau kita tengok rantaian hidup dan mati manusia ni sebenarnya, kita akan mati, ya. Bayang tuan-tuan, kita akan mati, ya. Kalau kita biasa bercakap secara positif, mati tersebut tak menakutkan kita. Sebab hakikatnya itulah dia, ya. Yang kita kena takut adalah sama ada kita mati baik atau mati tak baik. Itu persoalan yang kita itu, kan. Baik, biasakan manusia dengan kematian. Manusia biasakan dengan kematian supaya kita itu dapat mengurus hidup dengan begitu baik. Sebab itulah Stephen Covey sekali lagi dalam 7 Habits-nya, begin with the end in mind. Orang yang efisien adalah orang yang begin with the end in mind. Dia mulakan, dia start ambil ujung dia. So, ini kematian aku. So, dia kena reverse. Nah, sekarang pada 27 hari bulan Februari 2016, bagaimana aku ke sana? Tapi kalau dia nampak dari sini nak ke sana, start with the beginning. Dia bukan begin with the end. Orang tu akan membazir masa. Kita rasa banyak masa. Tetapi kalau kita begin with the end, maka kita akan